Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. PEDPR 2.0 kini kembali. Jom kita study macam mana kita nak isi sistem pelaporan pengajaran dan pembelajaran di rumah bagi sesi yang kedua. Jumpa selepas ini. Anda kini berada di channel Cikgu Suhaidi. Jangan lupa like dan subscribe untuk tidak terlepas info-info yang terkini. Hai, anda masih lagi bersama-sama saya, Cikgu Suhaidi, dalam channel Cikgu Suhaidi membincangkan tentang cara bagaimana step by step untuk kita mengisi sistem pelaporan pengajaran dan pembelajaran di rumah. Baik, dia bersama di belakang saya sekarang adalah merupakan interface bagi pelaporan pengajaran dan pembelajaran di rumah yang telah dibuat oleh KPN. Okey, baik. Okey, perlu anda ketahui sebelum anda pelaporan tersebut, anda kena ada dua perkara. Pertama, dapatkan link sistem pelaporan daripada JPN ataupun PPD daerah masing-masing. Yang kedua, anda kena bersedia dengan ID D5 ataupun ID MOE anda, kerana dua perkara itu akan diminta. Okey, baik. First, kita perlu login ID. Okey, apa login ID di sini? ID ini kita perlu hanya masuk YIC kita tanpa senggang.
Ini telah berjaya simpan. Okey, sila ke laporan pengisian untuk melihat data yang telah berjaya disimpan. Okey, kita lihat borang pelaporan di sini. Okey, peringkat sekolah rendah, mata pelajaran, pilih tahun, kita pilih kelas. Okey, bilangan automatik. Okey, tarikh pelaksanaan. Kita boleh pilih. Ia akan automatik ikut hari. Okey. Okey, tempoh masa. Okey, tempoh masa dan pendekatan kita pilih dalam talian. Okey, dalam talian adalah perkara yang berkaitan dengan yang mana kita bila kita buat secara bersemuka bersemuka. Ada interaksi dua hala. Okey, dua talian bila kita bagi contoh kita bagi rakaman ataupun kita bagi bahan yang kita ambil dari di dalam YouTube. Okey, kita minta supaya murid-murid buat. Okey, itu dua talian. Gabungan kita gabungkan talian dan dua talian. Okey. Baik. Kemudian bilangan secara dalam talian. Okey, berapa bilangannya? Okey. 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 Kemudian kaedah PEDPR kita pilih. Kita menggunakan talian, menggunakan platform 5. Kalau ya, pilih ya. Kalau tidak, tidak. Kaedah digunakan sederhana talian, ya ke tidak. Menggunakan modul ataupun projek. Okey, modul yang kita ikut. Ya, projek dia lebih pada PBL lah. Okey, kemudian yang ni, okey, yang ni perlu. Dia akan ni lah. Kita hanya perlu, kita tak perlu isi semua, perlu isi yang diminta saja. Okey, kelabu-kelabu ni tak perlu. Okey, apakah anda melaksanakan PBD? Ya. Okey, kalau kita dia, masa kita melaksanakan PDPC tadi, kita ada buat PBD. Okey, kita tekan. Dengan PBD record. Okey, ya. Okey, kaedah pentaksiran belajar. Pengertian. Okey. Okey, kemudian kita boleh tekan simpan. Okey. Baik. Okey, saya tekan simpan. Kerana apa? Sebab saya belum lagi melaksanakan PDPR tersebut. Okey. Baik, di sini dimaklumkan data akan dianalisis secara harian menggunakan PPH KPM mulai jam 6 sehari sebelum sehingga 6 petang. 6 petang hari sebelum sehingga 6 petang hari semasa. Okey, dia akan proses data tadi, analisa tadi start daripada pukul 6 petang. Okey. Selesai. Okey, kita tekan simpan. Okey, simpan. Berjaya disimpan. Okey. Okey, kita boleh melihat PDPR laporan kita. Okey. Okey, tarikh pengisian. Kita boleh lihatlah kat sini apa yang kita buat, tindakan.
Okey, pergi pada pelaporan. Laporan SPdPR. Okey. Kita lihat. Okey, sekiranya kita nak edit, kita boleh edit. Sini edit record ini. Okey, kita boleh. Okey. Baik, itu saja untuk perkongsian saya kali ini. Semoga dapat membantu anda di luar sana. Okey, jika anda suka perkongsian ini, jangan lupa like dan subscribe dan komen di ruang komen di bawah. Okey, anda boleh dapatkan modul penggunaan sistem pelaporan pembelajaran dan pengajaran di rumah di bawah description. Okey, sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.